Ada run. Ah, cargo B satu pun. Fishing tak run? Ah, depan fishing. Wah. Cargo B pushing habis lah, boss. Nice barrel. Ya, yeah, tu. Lagi dua. Mana botak dia kena shot? Spare, boss. Spare. Spare. Bukan ke ni ke? Ini kan. Apa anak dia? Ikutlah. Haa, mandi. Mandi. Siapa? Kak Gobi, boss. Siapa? Bukan. Mana? Mana dekat Gobi dah masuk sofa, sial. Kanan, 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 kanan. Mission accomplished. Info babi. Alah, dia buat bodoh. Sebab tu aku balas bodoh. Masih dah tu kibai. Kacau. Kerja aku saja, dia yang saja. Ada kan? Ada belakang kiri kan? Dia respon. Dua-dua tempat sama tadi tu. Akit bodoh. L. Ha? Depan tengok kan depan respon. Kau tak situ pun, kau tak situ. Tapi boleh bocor belah kiri kau bos. Tampak is tak nampak ke? Tak nampak. Apa-apa aku tengok. Hmm. Ruby. Ruby. Mission accomplished. Sakitnya babi satu bodi ya. Tak spiral lah, aku tak depan kau ni. Blackshot. Kanan. Ada siapa ni? Siapa yang pergi kat Udin? Come on, ada. Double kill. Bomo kau mana? Depan kau satu dan depan kau satu dan aku dah hit HP 13. Eh, udah satu, udah satu kawan. Eh, udah sini tadi satu. Headshot. Awak kau sofa sofa. Le. Kagu eh. Pintu dengan sofa. Kawan, depi depan eh. Sudah masuk dah. Gagal. Kau dah cakap dah. Sofa. Mission accomplished. Jangan lah badan. Kiri aku dulu lah badan. Spiral ada claim oh. Tak respon. Tak respon. Cik, pakai shotgun. Ni shot. Oi, bagi ini. Double kill. Stop yellow.
Headshot. Oh memang kau. The wooden eh satu. Wooden eh. Dapat gakul sedap tu. Kan dah lah A lagi. Nak ada lembu. Biasanya tu kalau pakai silencer opak besar gila bang. Oi, sepertinya top lagi. Bayarin top. Spider lah. Spider dah gitek. A bomb has been planted. Kat yellow ah, yellow. Dia turunkan, dia turunkan ke bawah. Ada kamar kiri. Ya. Sakit je respon dia sekarang. Kerak. Babi senyap. Betul ni tempat kaki dia tak dengar sial. Dengar sikit lah. Memang dengar sikit. Sikit sangat.